Jaga jarak. Aku baru nak tanya soalan, tak apa lah. Sejuk, okay, mantap je, mantap. This is very the vibe ya. Oh, wait, this is vibe. Very the vibe, the angin, sana ada pun. Sana river cruise. I got the picture. Oh my god, there's the first one. Durian dia kau sedap. Durian ni sedap. Okay. Yang kuning ni sumpah sedap. Kau beli kena banyak mana? Oh, kau sedap. Durian ni. Rasa air. Ni weh, rasa ni. Kalau hujan lagi ke? Kau beli kena pasti ke durian apa ni? Okay, aku surprise. Selalu ni yang putih ni durian kampung. Yang kuning ni dia macam kampung juga tapi dia kawin. Wait, you have to. Itu patut beli dua tadi kau tak? Guys. Biar durian dia lagi babi lah. Gila sedap. Durian ni super sedap. Nak rasa lah nak. Kau tengok reaction Hafiz. Thank you.
Abang bawa-bawa ni dia tak nak ni weh. It's pistachio. Macam relax gila. Relax betul lah. Dia punya relax kalau kalah. Kalah manusia. Ni jom masakan. Barang makan. Ambil. Post perbasikal. After perbasikal. Rek. 9.9 out of 10. 10. 9. I feel like 9. Kat sini ya. Orang dia hari ini terasa berbeda. Langit seperti tak mampu menahan senangku. Entah apa yang kan terjadi hingga ku tua. Namun khawatirku kalah dengan bahagia. Senja, namun satu titik hadir di ujung langit.